Flag taken. Double kill. Final one, please. Fire in the hole! Gas, gas, gas! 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 Satu lagi bos kanan. Flag return. Fire in the hole. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Play itu. Double kill. Ultra kill. Nice. Ini betul. Grand kill. Huh? Sampai ya. Ah! Ada, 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 ada. Ini tak masuk itu. Flag capture. Flag dropped. Flag taken. Flag returned. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Fire in the hole. Flag return. Eh, bodi aku satu. Bodi aku satu. Mati. Hai, depan dia lepas.
Di tengah-tengah. Kau boleh ke? Ada, ada kat van kanan, van kanan, van kanan. Van kanan. Van tu dulu, kanan. Eh. Flag captured.